إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang firman dalam Al-Qur'an, sesungguhnya jumlah bilangan bulan dalam hitungan satu tahun ketika ada 12 bulan ketika mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi, di antara 12 bulan tersebut terdapat 4 bulan yang mulia. Itulah agama Allah Subhanahu wa taala yang lurus, maka janganlah kalian mendzalimi jiwa-jiwa kalian di dalam bulan-bulan mulia tersebut. وأنتم في أول هذه الأشهر الحرم المباركة المعظمة سميت بالحرم لأن الله عظم حرمتها أي ضاعف الأجر فيها كما ضاعف الذنب فيها. Dan kita semua berada di bulan yang mulia tersebut, dikatakan ianya Ashrul Hurum, bulan yang mulia, karena Allah Subhanahu wa taala mengagungkan serta melipat gandakan pahala di dalam bulan-bulan tersebut. Fal a'mal shaliha fiha mudha'afah wa hiya afdalul a'mal fi hadhihi al-ayyam al-'ashr. Maka amal perbuatan di dalam bulan-bulan yang mulia tersebut dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling utamanya ianya adalah di 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah. عظمة هذه الليالي والأيام أن الله سبحانه وتعالى أقسم بلياليها قال والفجر أي فجر يوم عرفة من قال فجر يوم النحر والفجر وليالي عشر وهذه ليالي المباركة. Jadi antara tanda keagungan 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini, Allah Subhanahu wa taala menjadikan ianya sumpah di dalam permulaan surat Al-Fajr. Allah menyatakan wal fajri, demi waktu fajar, yang dimaksudkan adalah fajar hari ke-10 dari bulan hari daripada bulan Dzulhijjah, yakni fajar ketika hari raya Idul Adha. Wal layali asyr, dan demi 10 malam yang pertama, yang dimaksudkan adalah 10 malam daripada 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. وجاء في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما رواه الإمام أحمد والإمام النسائي في تفسير قول الله تبارك وتعالى والفجر وليالي العشر والشفع والوتر. قالوا ليالي عشر ليالي الأضحى هذه ليالي العشر والشفع وهي له وهو يوم عرفة والوتر عيد له عيد النحر. Sebagaimana disebutkan di dalam tafsir Imam Ahmad. نعم الإمام أحمد في المسند والإمام النسائي في المسند. Dan juga di dalam Imam Nasai dalam kitab Musnadnya, bahwasanya yang dimaksudkan daripada 10 malam adalah 10 malam pertama daripada bulan Dzulhijjah. Wal-wal-wal-wal-syafi'i-wal-wata, dan juga demi bilangan yang genap dan juga bilangan yang ganjil. Dan maksudnya bilangan genap adalah hari ke-10 daripada bulan Dzulhijjah, yakni hari raya Idul Adha, dan yang ganjil adalah hari ke-9 daripada hari daripada tarikh Idul Adha, daripada hari Idul Hijjah. Wa akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahih an an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ma min ayyam al-amalu fihinna ahabbu ila Allah, sigha tafdhil ahab yani afdal shay wa aqrab shay ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam ay ayyam al-'ashr. Qalu wa lal jihad fi sabilillah أيام الجهاد. قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع بشيء منهما. Disebutkan dalam sebuah riwayat bahwasanya baginda Muhammad SAW pernah bersabda, tidaklah ada daripada hari-hari dalam setahun ini yang amal kebaikan ianya lagi disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala melebihi amal di dalam 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah ini. Maka sahabat bertanya, tidakkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah yang lagi utama? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, jihad pun tidak lagi utama berbanding amal di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Melainkan kata baginda, orang yang keluar dengan membawa harta benda dan jiwanya untuk berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, kemudian ia tidak kembali dengan jiwa ataupun dengan harta benda bermakna syahid di jalan Allah dan telah menghabiskan harta benda di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ja fi mu'jam at-Tabarani bi ziyadah فأكثروا فيها من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير يعني لا الباقيات الصالحة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكثروا فيهم. Dan ditambahkan di dalam kitab Mu'jam Imam Tabrani yang mengatakan sambungan daripada hadis tersebut, maka perbanyaklah oleh kalian di 10 hari pertama itu untuk memperbanyakkan tasbih kepada Allah, tahlil kepada Allah, tahmid memuji kepada Allah, dan takbir membesarkan Allah Subhanahu wa taala, yakni bacaan daripada Al-Baqarah Shalihah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
واللي هذا كان من عمل من عمل السلف الصالح هذا التهليل الذي قرأتموه يقرؤونه في ليالي العشر فأكثروا فيهن من التهليل. ها ما الدليل هذا؟ أحد قال لكم ما الدليل على هذا؟ هذا الآن تهليل كثير ما هو وارد لا في كتاب لا في سنة. يقولون نعم الدليل على هذا هذا الحديث عن النبي محمد فأكثروا فيهن من التهليل والتسبيح والتحميد والتكبير. وهذا التهليل لا إله إلا الله كثير، عدد الليالي والدهور، عدد الرياح في البراري والصخور، عدد الأوراق والشجار، عدد الأقباء كثيرة فأكثر. Oleh sebab demikian para ulama-ulama salaf kita memberikan pengajaran kepada kita untuk kita membaca daripada bacaan yang telah kita amalkan sebentar tadi. Kalau ditanya apakah dalil bahwasanya kita membaca di 10 hari pertama dengan bacaan la ilaha illallah wa duhur dan seumpama itu yang telah kita baca sebentar tadi, hadis yang disebutkan sebentar tadi begitu menyebutkan perbanyaklah oleh kalian di 10 hari pertama itu dengan bacaan tahlil, tahmid, tasbih dan takbir. Maka ini adalah di antara daripada bacaan tahlil kita mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan yang banyak. Wayusan as-siyam, siyam hadhihi al-ayyam lah, al-ayyam at-tis'ah من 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 يوم بدر إلى يوم عرفة، هذه كل الأيام سنة صيامها. قالت السيدة عائشة بما رواه الإمام أبو داود في السنن، قالت كان صلى الله عليه وسلم يتحرى بمعنى يعني يخص هذه الأيام بالصيام، كان لا يدع صيامها هذه الأيام العشر. Di antara amalan yang disunahkan di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini kita berpuasa 9 hari dari hari pertama sampai hari ke-9, yakni mulai besok insyaallah disunahkan berpuasa karena disebutkan di dalam musnad. Naam. Agbisha. Sunan Abi Dawud. Disebutkan di dalam Sunan Abi Dawud yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau menyatakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengkhususkan dan memperhatikan daripada hari-hari yang mulia ini untuk berpuasa di dalamnya. Maka oleh sebab demikian jangan kita tinggalkan puasa di hari-hari yang mulia ini. Warwal Imam Ahmad wa Nasai anna sallallahu alaihi wasallam qala inna siyam yawmaha ya'dilu bi siyami sana. Siyam yawm min ayyam al-'ashr ya'dil bi siyam sana wa qiyam laylah min layaliha kamithli lailatul qadr. Disebutkan dalam riwayat Imam Ahmad dan Imam Nasa'i bahwasanya baginda mengatakan puasa di hari tersebut yakni di 9 hari pertama dari bulan Dzulhijjah ini menandingi daripada puasa 1 tahun. Manakala menghidupkan malam harinya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ianya menandingi daripada menghidupkan malam-malam lainnya tertentu. Insyaallah tersumum yang wajib fi siyam insyaallah fi azm ala siyam. Insyaallah kita berazam untuk berpuasa esok hari insyaallah. Ayya man arada an yasum falyaqul نويت صوم غد لله تعالى عن يوم من أيام العشر. نويت صوم غد. نويت صوم غد. عن يوم. عن يوم من أيام العشر. من أيام العشر. نعم. كذلك جاء في الحديث إلا أنه موقوف على بعض الصحابة وسيدنا أنس بن مالك. قال كان الصحابة يعدون اليوم من أيام العشر بألف يوم. صيام يوم من أيام العشر بألف يوم. وأما صيام يوم عرفة فبعشر آلاف يوم. Disebutkan riwayat hadis dari riwayat ini mauquf disandarkan kepada salah seorang sahabat yaitu Sayyidina Anas bin Malik bahwasanya puasa satu hari di 9 hari bulan Dzulhijjah ini ianya menandingi 1000 hari di selain daripada hari tersebut. Manakala puasa di hari Arafah ianya menandingi 10.000 daripada hari selain daripada hari Arafah. فأكثروا فيهن من الأعمال الصالحة كثيرا من زيارة صلة الأرحام من الصدقات من قيام آخر الليل من قراءة القرآن من التسبيح من الاستغفار وغير ذلك من الأعمال الصالحة. Oleh sebab demikian perbanyaklah oleh kita daripada amal-amal kebaikan daripada menyambung tali silaturahim berziarah kita membaca Al-Quran berzikir menghidupkan malam harinya dengan sholat dan seumpamanya. زيارة المرضى في المستشفيات كذلك تعهدوهم بالزيارة واسوهم menziarahi orang-orang sakit di hospital-hospital mungkin daripada ahli keluarga ataupun orang kenal kita adalah kita menziarahi mereka. تعهد الأيتام كذلك بالصدقات والمسعى على رؤوسهم والتحنن عليهم والشفقة بهم. Dan juga memberikan ampunan kepada anak-anak yatim, memberi menampakkan belas kasih kita kepada mereka, mengusap daripada kepala mereka karena kasih sayang kepada mereka. والعزم على قيام الليل ولو قبل الفجر بربع ساعة. Dan mempunyai keazaman untuk menghidupkan malam hari melaksanakan qiyamul lail sebelum fajar walaupun hanya dengan seperempat jam sahaja. Dari Ibn Abbas
فلا تطفئوا فيها سروجكم. ما تطفي سراج البيت، خلوا والع. هذا يدل على قيام آخر الليل، معناه أنكم لا تنامون فيها. وأنا إحنا بن عباس الليل كله ما عندنا طاقة لهذا، لكن قبل الفجر بربع ساعة، بساعة، بنصف ساعة، هذا عندنا طاقة عليه، فنعمل به. Maka kata Ibn Abbas mengatakan, janganlah kalian padamkan lampu-lampu rumah kalian. Yang dimaksudkan, jangan kalian tidur penuhkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala malam-malam tersebut. Maka mungkin kita tak mampu mengikut kepada apa yang dilaksanakan oleh Ibn Abbas. Kemungkinan yang termampu dari kita bangun sebelum fajar walaupun 15 menit daripada sebelum fajar tersebut. Naam, jaa fi ba'd riwayat anna al-'amal fiha yudha'af bi 700 dha'f. Kul 'amal, kul hasanah bi 700 dha'f. ما هو ضعف واحد أضعاف 700 ضعف اضربها في 700 disebutkan dalam riwayat bahwasanya amal perbuatan di dalamnya intinya dilipat gandakan menjadi 700 kali ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Lakin kadzalik adz-dzunub tudha'af tibah sebab adz-dzunub kadzalik tudha'af as-sayyi'at la ta'mal fi sayyi'at mu'azzamat. Akan tapi perlu kita ambil berat juga bahwasanya di bulan Ramadan ini dilipat gandakan pula dosa-dosa bila kita buat. عينك هذه قللها من النظر في اليوتيوب وفي الفيسبوك وفي في المحرمات هذه من نوع هذه قلل عينك هذه مهيئة تنظر إلى وجه الله الكريم كيف تقول أطلب طخة وتصخة هلا قال في الأيام العشر هذه قللها صفوا خلوا بيض صافي. Kemudian kurangkan daripada kita tengok YouTube, Facebook ataupun perkara-perkara yang boleh mendatangkan ke Allah Subhanahu Wa Taala. Sediakan mata kita ini untuk nantinya dapat memandang kepada Allah Subhanahu Wa Taala nantinya, agar supaya mata kita ini bersih, suci, dapat memandang kepada Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Kedalik nisa fil biyut, banatak, awladak, zurgatak, ummak, ukhtak, alimuhum hadhi al-umur, al-kaf an hadhi al-muharramat, wa imran al-bayt bil-dhikr. والطاعه والصلاه. Dan juga orang-orang rumah kita, ahli keluarga kita yang perempuan, anak-anak kita, kita ajarkan daripada bacaan-bacaan ini serta apa yang terkandung daripada kemuliaan bulan yang mulia ini, dan kita jaga mereka daripada perkara yang haram kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat duha fi bait, hadu salli fi bait, illa ma hadu salli salat duha. الناس يشكون لا من قلة لا من قلة البركة في المرتبات وفي المال، قال ما عندي ما في بركة في المرتبات في الوظائف في الأعمال، أو نشكو هذا نقول ما في صلاة ضحى في البيت. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا فقر مع ضحى، البيت اللي يعتمر بصلاة الضحى ما يدخله الفقر أبدا. عمر بيتك في العشر هذا. Kata beliau, adakah kita melaksanakan daripada salat duha di dalam rumah kita? Kerana ramai sekarang ini orang yang mengadukan kurang berkatnya pekerjaan, kurang berkatnya harta benda, maka perlu untuk kita perhatikan yang sedemikian ini. Kerana apa? Kerana baginda Muhammad SAW menyatakan, tidak akan terkena kefakiran orang yang sentiasa istiqomah dalam melakukan salat duha. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Ini lagi juga khalas insyaAllah. Belum ya. Lail alaikum. Allah berkian masih lain insyaAllah. Usiyam wala. Alhamdulillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita cukupkan sampai sekian insyaAllah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kembali kekuatan untuk dapat mengamalkan apa yang disampaikan oleh Habib Abdullah tadi, mengisi malam-malam yang mulia ini dan hari-hari yang mulia dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. اللهم اقسم لنا وبأوفى الحق والوالد والنصيب، اقسم لزوجاتنا واخواتنا
وأمهاتنا وأبائنا وأولادنا وأصحابنا وذو داراباتنا وذو الحبوعين أجمعين. اللهم اجعلنا إن شاء الله وإياه أولى الحاضرين من المتحابين في الله المتهمين في الله المتزاورين في الله المجموعة قلوب على تقواه. واجعلنا ممن يخافه ويخشاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين.